Okay. I need now what? Is it B? Dice. Lambanya? Benda ni? Selesai. Cocktail. Sweet corn. Manis. Dan susu manis. Okay, keluar dulu. Basuh, berbaik. Okay, rebus selama sampai dia kembang. Okay, sementara kita tunggu dia kembang, kita masukkan mayonis. Cocktail, satu tin. Mana ambil senduk? Okay, jaga manis. Kacau semua. Okay. Susu cair. Tapi susu cair sepatu je. Kita tak nak dia terlampau berlemak. Okay. Susu pun dalam separuh tin. Kita tak nak manis sangat. Okay, kacau. Lepas tu kita tunggu makaroni kita tu kembang dan kita boleh masukkan campur air batu. Sedap. See? Haa, dia nak pekat ni. Rasanya super delicious. Okay, haa, dia dah nak kembang dah ni. Haa, macam ni eh. Okay. Okay, tapis. Okay, lepas tu kita masukkan dalam ni. Okay, lepas tu kacau. Kacau bagi sebati. Dan kita boleh makan macam tu saja. Ha, inilah dinner kita orang. Okay, masa untuk hidang. Bismillahirrahmanirrahim.